Tak ada tempat lain yang kita boleh tiun, tak ada tempat lain yang kita boleh cari tentang hakikat Zulkarnain kecuali hanya pada satu surah. Surah apa? Surah Al-Kahfi. Dalam surah Al-Kahfi ada 4 plot cerita. Dalam surah Al-Kahfi ada 4 plot cerita. Cerita yang pertama adalah merujuk kepada kisah Ashabul Kahfi, 1. Kisah yang kedua merujuk kepada 2 pemilik kebun. Kisah yang ketiga merujuk kepada Nabi Musa dan juga Nabi Khidir. Dan yang keempat merujuk kepada kisah Zulkarnain dan perjalanannya, serta satu lagi karakter yang ditunggu-tunggu, iaitu Ya'juj dan Ma'juj. Baik, ulama-ulama menerangkan dan mentafsirkan dengan lebih jauh, menghuraikan pemaknaan-pemaknaan daripada keempat-empat plot kisah dan cerita tadi. Kalau plot pertama Ashabul Kahfi lebih menjurus kepada persoalan akidah. Jadi hari ini kita kena beringat persoalan-persoalan yang ada berkaitan tentang fitnah ke arah menggoncang akidah-akidah orang Islam. Yang kedua ialah tentang isu materialisme, iaitu tentang kisah pemilik 2 kebun. Ini adalah tentang materialisme, satu fitnah yang semakin membara. Bukan sahaja dalam dunia dan jiwa orang-orang di sebelah barat, bahkan dia juga telah melanda manusia-manusia yang meminggirkan dan menafikan ketuhanan, dengan kata lain orang-orang etis. Apatah lagi materialisme juga sudah menjadi penyakit yang terlalu berbahaya kepada orang-orang Islam itu sendiri. Yang ketiga tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa ialah persoalan tentang ilmu. Dan inilah juga antara tak kurang paling banyak fitnah-fitnah hari ini muncul di kalangan manusia-manusia yang berilmu. Fitnah-fitnah itu datang daripada ilmu-ilmu tertentu. Dan fitnah itu juga datang daripada pembawa-pembawa ilmu itu sendiri. Dan yang keempat, merujuk kepada kepimpinan, merujuk kepada pemerintahan, merujuk kepada politik global. Dan hari ini juga tak kurang fitnah-fitnah sudah muncul melalui jalan pemerintahan. Fitnah sudah muncul melalui jalan kepimpinan, dan fitnah sudah muncul melalui jalan politik. Baik, inilah sebenar gambaran-gambaran asas mengapa surah ini adalah merupakan surah yang paling dominan, yang disunnahkan bagi kita untuk dibaca setiap kali tibanya hari Jumaat. Baca dia dapat menyinari kita dari Jumaat ni sampai Jumaat yang akan datang. Baca dapat menyinari kita dari Jumaat ni sampai Jumaat yang akan datang. Apa maksud dia? Kenapa kita tidak menjadikan surah ini begitu dominan untuk meletakkan kualiti yang Nabi sebut dari Jumaat ke Jumaat, lalu dibawa ke atas mimbar-mimbar oleh para khatib untuk dibincangkan keempat-empat plot cerita tadi? Mengapa hari ini khatib-khatib kita begitu banyak menceritakan perkara-perkara di luar keempat-empat plot cerita tadi? Itulah yang kita perlu bawa kembali naik di atas mimbar-mimbar untuk diperingatkan kepada seluruh saudara-saudara dan sahabat kita di kalangan muslimin-muslimin dan muslimat-muslimat tentang bahayanya fitnah-fitnah yang akan muncul daripada keempat-empat konteks plot cerita yang diceritakan dalam surah Al-Kahfi. Baik, asbabun nuzul bagi surah ini ialah bila mana orang-orang kafir musyrikin Mekah telah menghantar beberapa orang untuk menemui ahli-ahli kitab di Madinah. Di Madinah sememangnya sudah ada Yahudi-Yahudi lebih awal lagi. Ada Yahudi Bani Quraidah, ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Qainuqa, bahkan Yahudi-Yahudi serpihan dan cipisan. Ada Yahudi Bani Ghadfan, ada Yahudi Bani Mustalik dan Bani-Bani yang lain.
Tetapi persoalan lebih awal ialah bagaimana orang-orang Yahudi yang asalnya tidak dominan di kawasan Hijaz dan Tanah Arab, mereka boleh berada di kawasan itu.